Mang cho nó mang. Làm mờ cân bằng gì chứ mang. Làm mờ cân. Em làm muốn lại. Tập đoàn ăn vâng. Tập phần đề bố vâng. Tập phần đề bố. Tập phần đề bố vâng. Entah lima ribu eh. 8 ribu ayo. 8 ribu eh. Pakai tape enggak, Mas? Pakai, pakai. Sudah lama jualan di sini, Bang? Baru 3 tahun. 3 tahun, wah, udah lama ya. Habis. Habis. Asli orang sini, Bang. Orang sini. Orang sini. Asli ya. Asli dong. Asli dong. Taruh dulu ya di situ. Boleh. Aduh, mantap. Seno Bogor. Cendol Bogor. Ada cendolnya, ada alpukat, ada tape. Mantap. Mantap pokoknya mah. Sambil ngopi ya tuh, Bang. Udah habis 2 gelas dari pagi. Halo guys, Pak Kendo di Sosa.